Kita ada Microsoft Surface Pro 7 i5 8GB RAM dengan DDR4 lah. Yang ni untuk 128 punya SSD. Jadi kalau yang 128 dia bentuk silver. Nanti kedai bagi tahulah. Okey. Jom kita tukar dari keyboard. Kita pilih yang warna hitam, matchkan dengan warna silver. So, letak dia, dia akan snap. Ni pun boleh adjust ketinggian dia. Lepas tu kita ada S pen, stylish pen. Buka dulu dia kita boleh letak sini je. Wih, ini juga. Okey, cuba on. Ni on. Ada aku. Tak pernah nampak tu. Password. Saya tak tahu. Boleh buat macam